Get ready with me to office. Nampak macam senang, macam seronok je jadi founder kan. Tapi hakikatnya sangat letih. Pakai argan dulu sebab muka air kering. Blend dekat part-part yang ada line-line, takut crack kan. Smiley line, bawah-bawah mata tu. Mulut air rasa kering, so pakai lip tint sikit. Ni lip tint Behan, dua colour. Pink dengan orange. RM14.9 je weh, murah. Hari ni memang busy, so I buat makeup yang terpaling pantas. Hampa tengoklah berapa minit I boleh siap. Kalau I tak buat video, I tak buat live pun, step yang sama je Behan makeup. Ni settlekan kening dulu. Tak apa, tak sama, tak apa. Sekejap kita akan tutup pakai concealer bagi dia rapi. Concealer kening Behan, jangan cakap, jangan nyawa. Brush kening. Wow. Full coverage. Cantik. Kalau kita cakap dia gerak-gerak-gerak, so jangan bercakap. So bahagian yang kita conceal tadi tu, kita blend dengan brush blend concealer yang dalam set kening rapi. Blend, nampak kita akan distarik macam tu je. Dan dia akan nampak natural. Senang guna set kening rapi dia ni. Settle, tak ada orang tinggal. Putih-putih concealer sebab apa? Sebab blend tak habis. Guna brush ni dalam set kening rapi, settle masalah you. Lepas ni you akan happy buat kening. Nampak? Tak payah buat kening pun. Kening dah siap dah. Nak make up cepat, benda ni wajib you kena ada. Tengok Behan pakai set kening, nampak amaze gila dengan dia punya hasil. Ini kena koyak plastik. Okay, and then Behan bagi sekali dengan sponge. Ini kat hampa ni ha, nak cepat guna ni je. Okay. Muka tak payah prep. Macam apa pakai foundation tak payah. Hampa nak prep muka pakai macam foundation, hampa pakai foundation. Ini untuk orang yang pemalas prep muka. Oh, by the way, I punya tangan ni kan, hampa tahu tak? Kan I baru launching bedak ni. Lepas tu, ya Allah, we tengoklah. Lepas tu, I punya kaki tangan tak cukup untuk packing kita punya parcel. So, I lah kena turun padang sekali dengan dia packing. Nampak tak weh? Tak payah pakai orange corrector. Tak payah basahkan brush. Dekat muka tadi, Behan just pakai argan oil saja. Kalau hampa nak nampak efek dia gebu, tak payah pakai argan oil. Kalau hampa nak nampak efek dia macam pakai foundation, just pakai argan oil sahaja. Yang lain tak perlu. Dalam ni dah ada SPF. So, siap dah ada sunscreen. Ni untuk on the go, orang nak cepat bersiap dalam kereta, dalam flight apa semua. Behan ulang banyak kali dah. Mungkin ada orang yang terlepas video-video yang yang hari tu kan. Behan punya rahsia dalam bisnes senang je. Hampa buat produk berkualiti, insyaAllah produk hampa akan bertahan lama. Itu saja. And then paling penting, marketing kena padu. Dah siap. Sebab tu Behan kata bedak ni sesuai untuk mak-mak anak ramai, siapa yang selalu lambat apa semua kan. See, full coverage. Behan pakai kod Snow White tau. Yang ini kod Snow White, yang ini kod Pearl, ini kod Klasik. Kulit cerah, kulit kuning langsat, kulit sawo matang, tan skin. Itu saja, settle. Dah siap pakai bedak, I pakai Behan eyeshadow palette. I guna color brown bawah rose gold ni, yang ni. Bukan yang ni. Sebab brown ni dia memang betul-betul brown. I suka letak macam ni. Blend. Senang je cara Behan makeup. Sangat senang. Blend. Tukar brush. Ambil brush yang ni pula. Angle. Tarik ke bawah. Ya, hitam pula. Color brown yang sama. Jadikan as a contour hidung. And then you blend sampai dia smooth. Kalau macam terlajak tak apa. Saja ambil balik brush. Bedak. Layangkan atas dia. Dia akan tone down sikit macam tu. Ya Allah, senang je cara Behan makeup. Ha. Contour pipi sikit. Supaya muka kita nampak 3D. Behan pakai bedak foundation kod Snow White. I ambil color pink ni. Buat base dia. Macam tu. Ui, pigmented. Behan eyeshadow. Wow, cantik weh, cantik. Senang je. Then I guna color gold ni. Lawanya. Wow, cantik gila. Mungkin yang dah lama follow Behan, dia tahu Behan seorang cikgu. Dulu I study dekat UPSI, tapi I tak jadi cikgu. Kalau I jadi cikgu sekarang, I mengajar dekat SMK Perempuan Sri Mutiara Penang. Rezeki Allah kat mana-mana kan. So rezeki Behan untuk jual produk kecantikan macam ni, alhamdulillah. Nak kata, kadang-kadang I memang rindu juga nak mengajar. Rindu ya, rindu. Sebab kita memang cita-cita kita nak jadi cikgu kan. Tapi alhamdulillah Allah bagi rezeki kat sini. Oh lupa, ni pun mascara Behan juga tau. Behan seorang founder, kata tidak, yang memang pakai produk, full produk sendiri. Behan ingat lagi 10 tahun lepas lah lebih kurang kan. Masa anak jadi mula-mula jadi founder tu, Behan dengan bawa anak kecil, bawa Umi, bawa Abah pi kilang kosmetik tu deal sendiri. Nak cerita, bukan senang perjalanan daripada dulu sampai sekarang.
Bukan senang sis. Kita dah settle deal produk dekat kilang, balik kita nak kena fikir lagi buat marketing, nak habiskan jualan yang kita buat tu, faham tak? Susah weh. Tapi kan kalau you jenis rajin, non-stop buat marketing produk you, tak kisahlah you nak hire influencer ke, tak kisahlah you nak buat sendiri ke, buat personal branding ke, insyaAllah dia boleh bertahan lama dan pergi jauh. Macam Bihan punya style, I buat personal branding. Cantiknya eyeshadow. Setiap hari, setiap bulan, kita mesti kena ada target berapa kita nak dapat. Itu yang Bihan buat konsisten daripada dulu sampai sekarang. Hampa perasan tak? Muka Bihan setitik foundation pun tak pakai. I pakai bedak ni je sekali dengan brush. Tu yang Bihan cakap tentang kualiti tu tadi. Buat kualiti yang power, yang orang suka dan orang akan repeat. Satu lagi, menyelesaikan masalah orang. Macam Bihan tengah buat sekarang ni, bedak foundation ni, memang sangat-sangat menyelesaikan masalah orang yang rushing, anak ramai, laki selalu kejar, nak bersiap cepat-cepat, bangun lambat, nak pergi kelas, nak pergi office, nak bersiap lepas solat, dekat office, dekat surau, bersiap dalam kereta. You faham tak? Sebab tu, demand tinggi. Harga murah. Siap sekali dengan brush. Kualiti cantik, macam pakai foundation. Semenit pun dah siap. Tengok muka Bihan. Tak pakai foundation weh. Power gila. Finishing bedak ni. Power gila. Kalau you pakai bedak Bihan ni, wajib spray setting spray. Nampak muka Bihan gebu sekarang kan? Kita spray setting spray Bihan. Dia akan melt dekat kulit. Blend well dengan kulit. Hampa tu tak finishing dia. Nampak tak tu glowing-glowing? Melekat dekat kulit. Makeup tahan lama. Tak bercaput. Tak crack. Weh, nampak tak? Beza dengan yang tadi kan? Kita tunggu dia kering sikit. Kalau hampa tanya, Bihan, tahan lama ke bedak tu? Ya, hampa tahan lama hampa weh. Hampa pakai bedak ni, pakai argan oil base tadi, pakai setting spray. Dapatlah finishing sebiji macam ni. Ha. Tak payah prep muka. You nak prep muka, you pakai foundation. You malas prep muka, pakai bedak Bihan tu. Finishing dia beza tau. Kalau hampa tak pakai argan dengan pakai argan. Pakai argan oil, dia punya coverage lagi tinggi macam pakai foundation. Kalau you tak pakai argan oil, dia jadi gebu. Lepas tu, kalau you pakai setting spray, dia akan make up tahan lama. You nampak tak glowing? Wajib tau setting spray, wajib. Sebab tu Bihan buat set combo 3 ni. Nak bagi hampa dapat kulit lagu tu. Nampak lepas spray setting spray. Tak muhung hampa macam pakai foundation. Ha. Lepas tu kan bedak ni kan ada cermin. So kita boleh guna lah untuk touch up. Nak pakai mascara ke apa ke. Senang lah. Nak touch up dalam flight ke apa. Terrain ke. Zat. Loh yang mascara pun dia tebal elok lah. Ha. Mascara Bihan weh. Tips tak mau bagi mascara lekat dekat kulit. Hampa kena tunduk ke bawah sikit. Supaya kulit tu jauh dengan bulu-bulu mata. Maksudnya tak lekat dekat kulit. Lip matte pakai lip matte Bihan. Curd Perfect. Cantiknya. Kalau ada mulut hitam-hitam, dia tutup tau lip matte ni. I dab-dab dengan brush sikit. Sebab Bihan nak buat ombre. Mix dengan lip matte elegant dekat dalam. Lip gloss Bihan. So, I'm done. Makeup tak pakai foundation. Just pakai bedak ni je. Nampak tak glowing-glowing tu? Argan oil dengan setting spray lah tu. Ons ke tak ons look macam ni? Cuba komen sikit. Cantik tak?